green. Blue. Black. Gray. Yellow. Purple. White. Brown. Pink. Red. Green. Blue. Black. Gray. Yellow. Purple. Orange. White. Brown. Pink.
red. Green. Brown.
pink. Red. Green. Blue. Black. Gray. Yellow. Purple. White. Brown. Pink. Red. Green. Blue. Black. Gray. Yellow. Purple. Orange. White. Thank you.
gray. Yellow. Purple. Orange. White. Brown. Pink. Red. Green. Blue. Black. Gray. Yellow. Purple. Orange. White. Brown. Pink. Red. Green. Blue.
black. Gray. Yellow. Purple. White. Brown. Pink. Red. Green. Blue. Black. Gray. Yellow. Purple. Orange. White. Brown. Pink. Red. Green.
blue. Black. Gray. Yellow. Purple. White. Brown. Pink. Red. Green. Blue. Black. Gray. Yellow. Purple. Orange. White. Brown. Pink.